Anda masa depan kita. Assalamualaikum Selamat pagi kembali untuk Klinik Cukai Di Bernama Radio Bersama-sama dengan saya Raifah Zulkifli okay, Dan saya Hani Hamid di sini ha, Nampaknya musim e-filing kembali Dan pastinya ramai yang ingin tahu Bagaimana untuk menguruskan cukai Dengan lebih mudah dan lancar Ya, ya. untuk itu mm -hmm. Malaysia Kami bawakan kepada anda Encik Mahfaz Fairuz Mama Omar Ketua Peluru Pengarah Lebih hasil dalam Negeri Malaysia Selangor uh, Yang akan berkongsi berkaitan dengan tujuh perkara perlu tahu tentang e-filing Assalamualaikum Encik Fairuz Farus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, suara wow, suara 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 eh? ini sedap ini. Okey. Yeah. <laughs> Hari okay. memang kita punya konsep uh, spectrum pagi mm -hmm. adalah uh, apa tu? Mm -hmm. Musical. Musical. Okey, okay, <laughs> baik. Uh, Cik Fairuz, kita nak mulakan daripada dengan soalan utama saya. Apa perkara penting dan utama yang perlu pembayar cukai ambil tahu apabila bercakap tentang e-filing? Cik Fairuz. Okey, terima kasih Raifah Hani. Apabila kita berbicara tentang perkara utama tentang e-filing ni, so untuk pendengar sekalian, yang paling utama adalah uh, apa terlebih lah, saya ingin mengucapkan terima lah sebab memberi peluang kepada kami uh -huh. LHDN untuk berkongsi maklumat pada pagi ini berkenaan dengan cukai. Uh -huh. So perkara pertama ni yang perlu tahu adalah melaporkan pendapatan setiap tahun atau lebih mudah kita sebut ni hantar e-filing. Dan dia bila kita hantar e-filing ni Apa yang perlu kita tahu lagi adalah Tarikh penghantaran borang nyata cukai pendapatan itu sendiri Penghantaran borang nyata cukai pendapatan itu sendiri adalah mengikut kategori jenis pembayar cukai Dan jenis borang nyata yang perlu dihantar So bagi kategori individu pemas tautin Yang tidak menjalankan perniagaan atau mempunyai pendapatan pengajian Mereka boleh menghantar borang BE atau EBE ini Mulai pada 1 Mac 20 ...25, so kalau kita tengok... ...dah berapa hari lah kan, kita hmm. buka untuk... Mantan, ...sehingga 30 April 2025... ...tambahan masa bagi pembukaan borang BE... ...yang secara atas talian ni... ...kita berikan sehingga 15 Mei 2025... ...bagi individu pemas Tautin yang menjalankan perniagaan pula... ...mereka perlu mengatakan borang B... ...kalau tadi BE, ini borang B... ...ataupun EBE... ...mulai tarikh yang sama, iaitu 1 Mac 2025... Sehingga 30 Jun 2025 kita juga masih memberikan tambah masa sekiranya mereka menghantar secara atas talian sehingga 15 Julai 2025. So semua jadi kena pastikanlah hantar dan lapor cukai ini tepat pada waktunya. Jika lewat mungkin akan dikenakan penalti lah. Uh -huh. So kena ingat tarikh ni. Uh -huh. uh. Okey okay. tapi rasanya rakyat Malaysia kan cakna lah memang hmm. uh, satu match tu 12-1 minit dah mengelupo dah isi. Wow. 1 <laughs> minit. Sebab nak, nak dapat kebal bayaran balik tu. Uh, itulah. Wow. Saya, saya dengar mungkin ada sebahagian yang mungkin yang Pantas macam Aha. tu dah, dah ada yang menerima lah Sudah mungkin. Sudah habis juga. Ya. Rifi ah. yang 2001 tu kan. Pengalaman Disney sini. Pengalaman kan habis <laughs> punya duit tu. Okey. Itu pertama lah kita kena tahu uh, bila kita nak isi, uh, waktu tarikh buka dan tarikh tutup. Okey. Bila kita nak isi ni, ada banyak lagi dokumen yang dikatakan kita kena ada. Uh, tak boleh isi sedap-sedap. Klik-klik. Yeah. Tinggi. Letak-letak semua. RM2,500. Hmm. Letak lagi RM1,000. Kita pergi gym dan sebagainya. Okey. <laughs> Apa dokumen-dokumen penting yang ada untuk uh, tujuan uh, e-filing ini? Okay, banyaklah dokumen yang perlu ada ya untuk kita pastikan sebelum kita menghantar e-filing sebagai rujukan kita. So yang paling pertama sebagai uh, kalau macam sekarang ni lebih kepada untuk yang makan gaji ataupun hmm. penggajian. So untuk itu yang paling utama perlu mendapatkan penyata pendapatan tahunan atau lebih dikenali sebagai borang EA untuk swasta manakala borang EC untuk kerajaan daripada majikan masing-masing. So setiap tahun majikan adalah diwajibkan Mengeluarkan penyata pendapatan tahunan ini Kepada semua pekerja mereka Biasanya pada awal Februari Mereka dah serahkan dokumen-dokumen uh, ini kepada pekerja Kenapa saya katakan penyata pendapatan dokumen ini penting Ini kerana dalam penyata ini terdapat jumlah pendapatan tahunan Yang telah diterima bagi tahun tersebut Maknanya keseluruhan gaji yang kita terima Akan dijumlahkan dalam tu. Selain daripada jumlah pendapatan terdapat maklumat lain yang turut digunakan ketika misi filing dikongsikan dalam uh, borang tersebut dah antaranya adalah PCB iaitu potongan cukai bulanan zakat yang dibayar melalui potongan gaji derma atau hadiah atau sumbangan yang dibayar melalui potongan gaji caruman yang dibayar oleh pekerja kepada KWSP dan perkeso. selain derma ni mungkin macam sumbangan ni selain zakat juga ada macam wakaf ke apa hmm. mungkin akan di, di, diletakkan dalam tu. Selain daripada penyata pendapatan tahunan, dokumen lain yang penting untuk pengisi filing adalah seperti penyata bank, penyata yuran pendidikan, penyata perubatan, resit kita pergi hospital dan sebagainya, penyata insurans slip yang syarikat insurans bagi kepada kita setiap tahun, resit perbelanjaan-perbelanjaan yang berkaitan dengan pelepasan atau potongan cukai. So semua kena pastikanlah dokumen-dokumen yang saya sebutkan tadi itu disediakan selengkapnya bagi memastikan anda boleh menuntut pelepasan ataupun yang berkaitan selain memastikan kelancaran ketika mengisi borang e-filing tadi tu mm -hmm. okey okay. nanti ada yang nangis pula kan eh kenapa kenapa saya kena ada ea form kenapa mm. saya kena ada EC? okey mm. kita share sikit yeah. EA form ni nanti dia datang dekat kita okey okay, kalau kita kerja kerajaan kan kita akan mm. dapat ea form mm -hmm. okay. eci -E kalau kerajaan EC. ah eci okey ah, eh. eh ea Oh. Yang ada ni pun betulannya dekat situ. Ah terbalik sudah. Oh, so kira-kira kan? eh. eh, okay, kita swasta tak? Kita Eh kita. Ha -ha, eh gitu. Okay, Okey. Lah. Tak okay. apa. So nanti dekat atas tu dia akan uh, ada jumlah gaji kita. Itu hmm. yang kita kena masukkan dalam pendapatan tu kan? Yeah. Ah, ha Okay Kat situ nanti orang kata, ni apa benda ni? Dia tak sedar punya setahun dia dapat gaji banyak tu. Ya. Yeah. <laughs> ah tu Aha. penting. Aha. Dan saya rasa kalau kita ada uh, SSPN dia akan masuk kata terus di situ, hmm. zakat pun ada masuk kata terus, hmm. berapa Betul. tolak perkeso, berapa tolak KWSP, Betul. semua tu yang penting jangan rekreka ni. Okay, tak boleh. Kalau reka-reka, kena audit sakit. Ya, dah termaktub di situ. Ah. ah. Penalti, kalau ada kesalahan kena penalti. Ah. Nanti saya terangkan lagi. Teruk takut, teruk takut. Ah dengan penalti tu terus. Aduh, okey. Ah, okay. Baik, dah dua perkara penting dah kita tahu tentang e-filing. Kita hmm. nak masuk ke perkara yang ketiga. Ha ah, <laughs> okay, bagaimana cara untuk pembayar cukai mendapat akses sistem e-filing ini untuk lapor cukai? Okey, seiring dengan pelaksanaan mandatory penggunaan e-perkhidmatan yang telah bermula pada tahun lalu, pada 1 Januari 2024, uh -huh. pembayar cukai boleh lapor cukai menggunakan platform e-filing yang boleh diakses melalui portal MyTax di mytax.hasil.gov.my. Kita juga sebenarnya MyTax ni kita ada app. So, kalau semua tengok dalam Play Store dan sebagainya, bolehlah muat uh, turun atau download uh, app yang ini iaitu MyTax. So bagi pengguna atau pembayar cukai baharu Anda boleh memohon nombor PIN di portal MyTax Dengan membuat pendaftaran melalui eKYC Iaitu menggunakan suar foto Atau eCP55D menggunakan maklumat yang diperlukan Seperti alamat email berdaftar Sekiranya terlupa kata laluan yang ini untuk pengguna yang sedia ada lah ya. anda boleh menetapkan semula kata laluan dengan menukar butang lupa kata laluan kalau macam dulu mungkin perlu hubungi kita kan sekarang hmm. tak perlu lagi semua ada di situ selepas masukkan nombor kad pengenalan just klik butang lupa kata laluan hmm. kata laluan akan ditetapkan semula melalui medium email yang telah didaftarkan dengan lembaga hasil hmm. sekiranya email yang mendaftar dengan hasil tidak lagi digunakan pendaftaran atau penukaran email baru boleh dilakukan melalui borang maklum balas pelanggan di www.hasil.gov.my Di bahagian hubungi kami So dalam tu ada application Boleh klik situ Dan tambahkan maklumat email yang diperlukan Selain daripada itu Sekiranya berlaku masalah Seperti sijil digital tamat tempoh uh -huh. Anda boleh memperoleh sijil tersebut Dengan memasukkan nombor kad pengenalan Dan kata laluan Seterusnya Klik butang hantar Tempoh sah sijil digital ni 3 tahun. So, Aa. klik saja, Jangan risau kalau dia tulis tamat tempoh. Aa. Klik untuk Aa. continue saja. Okey, jangan Aa. takut. Jangan rasa Aa. macam kena pergi booth ke, kena pergi pejabat ke. Tak payah. Mana boleh buat online. Ya, yeah, betul. Hmm. Semua bertenang. sekarang online. Semua kena bertenang, Dik. Okey. <laughs> uh, ni, Encik Faris, kita ada soalan ni. Encik Azmi dia tanya, refund boleh dapat bila, Tuan? Berapa lama tunggu? Oh. Okey. Kalau refund ni, biasanya kita menyimpankan pelanggan sehingga 30 hari lah. 30 hari. Aa, siapa yang mungkin kalau proses tu tak ada masalah mungkin boleh dapat kurang daripada itulah mm -hmm. tapi piagam pelanggan kita sehingga 30 hari mm -hmm. Okay. Hmm, Jadi masa 30 hari sabar tau sabar baik-baik bersabar ramadhan ni eh iya yeah. ha. sebab bila duit tu lambat sampai uh -huh. uh, belanja pun kurang lah sikit alas lama-lama oh mungkin ada juga <laughs> <laughs> kalau tak cepat habis wah. Ha, cepat habis mungkin mm -hmm. selama-sama ni memang ada yang yang buat tau dia dah kira-kira mm -hmm. nanti duit refund ni yang boleh buat duit raya ha, ha, macam tu betul -betul. Kan kita tak pastilah tapi kita doakan cepat lah masuk refund anda tu mm -hmm. Okey. yang keempat yang penting juga ni yep. <laughs> yang dinanti-nantikan ni mm -hmm. bila tibanya musim ifai filing pelepasan cukai yang boleh dituntut untuk dapatkan semula bayaran balik cukai terlebih bayar. Apakah pelepasan-pelepasan tersebut? Tung -tung -tung. Tengah okay. buat tengok buat ketua ni. Ini perkara keempat yang semua perlu tahulah para pendengar perlu tahu. Okay. So sebelum kita isi borang e-filing lah. Tuntutan ke atas setiap pelepasan perlu dilakukan dengan bersama dokumen yang berkaitan bagi mengelakkan sebarang tindakan audit. Yang ni dokumen ni kita perlu simpan lah yeah. So antara perlepasan yang boleh dituntut Adalah yang pertama Individu dan saudara tanggungan So yang ini memang akan automatik adalah So setiap individu akan dapat RM9,000 ya. Kemudian Pembelian komputer peribadi Telefon pintar atau tablet Yang ini bukan untuk kegunaan perniagaan lah Ini mesti untuk kegunaan peribadi Pembelian peralatan sukan Bil bulanan untuk langganan internet yang ini terhad kepada RM2,500. Eh, So anak di bawah umur 18 tahun kita akan dapat pelepasan sebanyak RM2000 manakala anak yang belum kahwin dan berumur 18 tahun dan ke atas dan menerima pendidikan sepenuh masa. Pendidikan sepenuh masa ni maksudnya seperti A level, sijil, matrikulasi atau pendidikan perajazah atau yang lebih tinggi so akan dapat RM8000. Mhm. Uh -huh. uh -huh. So bagi anak yang kurang upaya pula, uh, dia akan menerima pen, apa pelepasan tambahan sebanyak ...RM6,000. Manakala bagi kursus peningkatan kemahiran dan kemajuan diri... ...terhad RM2,000. Selain daripada itu, pelanjangan perubatan untuk diri sendiri... ...suami atau isteri, atau pasangan lah, uh -huh. atau anak... ...kita ada bagi RM10,000. Yuran pengantaran anak 6 tahun ke bawah... ...yang kepada Taman Aswani... ...kita akan beri RM3,000. Yang ini hanya... Seorang parent saja yang boleh tuntut Faham Dan juga anak pun sekiranya ada lebih daripada seorang yang ke taman asuhan uh -huh. Seorang saja yang boleh kita tuntut So terhad ah. RM3,000 Oh tak boleh lah lebih daripada seorang je ah. ha. boleh Tau, Kalau ada ha. umur 2 tahun dengan 4 tahun ha. Ha. Satu je dapat Satu je dapat oh, ha. Bapak tak boleh claim yang 4 tahun Mak tak boleh claim yang 2 tahun Tak boleh Salah seorang claim untuk seorang anak saja ha. Ha. Dan terhad oh. kepada RM3,000 okay. Tabung bersih SSPN uh -huh. ha. Dia banyak lagi sebenarnya pelepasan-pelepasan uh, ni uh -huh. tapi kalau nak lihat uh, secara lebih lanjut kita ada gambar rajah dalam kita punya website. Uh -huh. Mungkin para pendengar yang boleh layari internet tu uh -huh. bolehlah terus tengok www.hasil.gov.my okay, pergi yeah. ke tempat dekat situ ada edu zone. Uh -huh. Dekat edu zone tu dia akan ada slide ataupun uh, untuk slide taklimat persukaian. Dalam tu nanti dia ada bahagian poster. Ha, boleh klik dekat situ untuk lihat situ. Situ lebih banyak penerangan yang diberikan bentuk gambar raja. Uh -huh. Yang boleh dilihat lah. Uh -huh. Untuk difahami oleh semua pendengar. Untuk tahu apakah lagi. Sebenarnya banyak lagi yang boleh di dicuma-cuma. Yeah. Yang ini yang utama yang saya jelaskan yeah. di sini. Okey, okay. okay. nak tanyalah ni kalau ada yang cuba-cuba buat. Macam tadi kan untuk <laughs> Yuran penghantar anak tu. Terai, yang adik. mak dia ha -ha. buat, ayah dia pun buat. Dia ha -ha. hantar. Ha, apa akan... Ha. ...berlaku, Encik Fairuz? Sekiranya aa, mereka itu bernasib baik... ...mereka akan diauditlah. Bernasib so, baik, ya? Eh. Maafkan saya terketawa. Aa, <laughs> kalau diaudit dan sekiranya hmm. salah seorang itu... ...kita akan tarik balik dia punya... ...tuntutan pelepasan tersebut. Uh, so apabila uh, kita lah. tarik balik... ...kita akan kenakan penaltilah sekiranya... ...ada cukai tambahan daripada... Hmm ah uh, cukai yang telah dilaporkan Hmm uh. jadi tak payahlah cuba-cuba. so, cuba. uh, so berhati-hatilah uh, hmm. kita ni walaupun kadang-kadang mungkin kita tersilap ke apa hmm. tetapi alasan itu kita sukar untuk terima kerana yang kita nampak memang telah dua-dua uh, ibu kedua ibu apa telah menuntut eh uh -huh. pelepasan tersebut yang kita benarkan okay. kita dah jelas nyatakan uh -huh. dalam nota kita dalam uh, paparan kita dalam borang itu sendiri ada uh -huh. seorang okay. saja yang boleh tuntut. Baik, eh uh, Cik Farid kalau saya salah teruntuk kan eh, saya rasa antara yang baru juga yang perlu kita masukkan kalau sebelum ni bila kita letak pelepasan untuk anak umur 18 tahun ke atas ke uh 18 tahun ke bawah ke kita uh -huh. hanya klik je tapi saya rasa tahun ni kita kena tak nama penuh dengan nombor IC mereka. Betul tak? Betul. Ah untuk tahun ini kita akan letakkan uh, Kedua-dua maklumat itu diperlukan So kedua ibu bapa perlu uh, Meletakkan maklumat lah So kita tak nak lah At least kedua ibu bapa boleh berbincang Nak tuntut anak yang mana satu Sekiranya kalau ada empat orang anak So mungkin suami nak tuntut dua Isteri nak tuntut dua Dan boleh tuntut anak yang mana satu So hmm. masukkan nama maklumat-maklumat tersebut Kalau dia berumur 18 atau kurang So kita akan tahu daripada situlah Anak mana yang dituntut oleh Uh, suami isteri tersebut tadi. Okey, hmm. Baik Dan juga uh, kita uh, ada pelepasan uh, ataupun ada pelepasan cukai sebenarnya untuk EV kan, pembelian kenderaan elektrik hmm. kan. Hmm. Yang ha. pelepasan EV ni adalah untuk alat cas. Ah uh, so kira ah, kalau kita alat. beli uh, EV dan kita beli alat cas, hmm. alat cas itu akan diberikan pelepasan. Okay. Oh, bukan beli kereta tu. Ah, ha, bukan beli kereta tu Ayat alat charge. Alat tu. dia dik. Ah, ha. jangan salah. Tapi kalau kita ada hybrid yang mungkin juga ada alat charge, hmm. ah itu tidak dibenarkan. Dia mesti kereta EV, EV? sepenuhnya. EV sepenuhnya. Ha. Oh, oh, jadi bukan hybrid. Ah, ha. jadi mungkin Careva ha. bercita-cita ha? untuk membeli kereta EV semata-mata nak dapat pelepasan untuk alat tu. <laughs> ha. boleh, boleh boleh. Tak ada salahnya. Mungkin ah okay. uh, saya kena fikirkan lebih lagi lebih. sebab okay. saya sekarang tengah melihat pada pelepasan kan kita ada gaya hidup RM1,500 RM2,500 ya. uh -huh. <laughs> Lepas tu dia ada tambahan RM1,000 kan uh -huh. So RM1,000 tu dia untuk gym Sukan-sukan semua kan Boleh Macam yeah, ha, Farazan hmm. so, Kalau macam Perlu tunjuk kepada tu lah sekarang okay. Kalau macam uh, Peluatan sukan tu Selain daripada itu Fee kemasukan pertandingan Seperti uh, Apa Kalau kita panggil uh, Mungkin masuk marathon uh -huh. Mungkin masuk uh, Apa Pertandingan tritlon hmm. uh, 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 Macam uh. mungkin kita pernah lihat Iron celebrity Man kita lo. masuk Iron Man ah, dan sebagainya. Saya tu, boleh dapat perpasaran. so boleh boleh dapat. Boleh, boleh tutup tu sehingga RM1000. Ya. Okey, saya sebenarnya masuk angkat berat. Siapa tahu. Ha yeah, so ah. kan. Mungkin okay, orang okay. tak tahu eh. Bila ah, masuk oh, Iron saya tahu. rasa saya nak saya nak pergi langkawi nanti. Yeah. saya akan bila lalu lari tu kan saya kata jangan lupa. Ni pula buat perpasan je. Pula pasal. Ha Kita kita buat ni memang sangat banyaklah eh. Mm. Ha uh, lagi satu saya rasa apa uh, vaksinan pun ada juga untuk cek kesihatan mental pun ada juga dekat situ. Untuk apa check anak bawah, bawah, bawah apa pengesanan awal hmm. untuk mental illness kanak-kanak juga ada juga ada seperti juga seperti eh. ADHD hmm. Autism dan sebagainya pun ada juga. Ah. Hmm. Hmm. Okey. Ini kawan -kawan ni, okay. kau juga ni kawan-kawan ni. Okey, kita tanyalah soalan kan. Dia tanya okay. tuan, uh -huh. kalau kita beli macam baju mandi kan, boleh claim pelepasan cukai tak? Baju mandi. Baju mandi ah. uh, kita tidak boleh claim sebagai alat uh, kelengkapan sukan. sukan. Lah. Ha -ha. Uh, sebab kita benda tu untuk Mungkin masuk-masuk masuk eh. sukan kita pakai ha. Tapi kita berrekreasi pun kita pakai, kita pakai. Ha. Hmm. So dia ada dua kegunaan kat situ lah okay. Tapi kalau macam alat sukan Seperti raket, badminton Kayu golf uh, tu dibenarkan lah ha. So untuk alat sukan ni kita kena rujuk kepada Akta Pembangunan Sukan dulu lah hmm. So ada 103 jenis sukan yang dibenarkan Boleh rujuk dah situ Tapi yang dibenarkan adalah kelengkapan sukan. Mm -hmm. Okey, baik. Mm -hmm. Dan Jadi... jangan lupa penyusuan. Ah, ah untuk anak 2 tahun ke bawah penyusuan pun boleh juga mm -hmm. claim. Okey. Okay. Jadi peralatan, boleh rujuk peralatan penyusuan. Ya, yang ini khusus kepada ibu-ibu saja. Ah. Hello. So, ah, ah, ah. so kalau para bapa yang sayang kat ibu-ibu Bolehlah belikan uh -huh. untuk ibu menuntut pelepasan. Tapi ada syarat dia lah. Anak mesti berumur di bawah 2 tahun uh -huh. dan boleh tuntut 2 tahun sekali saja ah uh, hmm. dua tahun sekali sahaja. Hmm. Yes. Okey, kita teruskan eh? Mari. Okey, setelah kita dah ni selesai ni e-filing, uh -huh. uh, perkara penting seterusnya ialah pembayaran baki cukai dan bayaran balik lebihan cukai. Ha, jadi macam mana cara untuk kita buat pembayaran cukai dan bagi mereka yang layak Menerima bayaran balik, mungkin ada yang Terlepas dengar tadi, hmm. berapa hari semanya mereka boleh jangkakan untuk pembayaran uh, tersebut. Kita minta Cik Farus terangkan. Silakan. Okey. Setelah selesai eh uh, lapor cukai melalui filing uh -huh. mungkin uh, para pendengar semua perlu membayar cukailah kerana jumlah PCB atau potongan cukai bulan tadi yang ditolak oleh majikan tidak mencukupi berbanding jumlah cukai yang perlu dibayar so bagi bayaran cukai tersebut bayaran perlu dibuat sama seperti tempoh pengantaran tadi so kalau borang BE atau EBE itu individu pemastautin yang tidak menjalankan perniagaan perlu membayar sebelum 15 Mei 2025 Manakala bagi individu pemastauti yang menjalankan perniagaan Yang menghantar borang B atau EB Perlu bayar sebelum 15 Julai 2025 Sekiranya bayaran tersebut tidak dibayar dalam tempoh Yang ditetapkan mungkin akan dikenakan penalti 10% ke atas baki cukai keseluruhan Jadi untuk elakkan sebarang masalah Anda perlu membuat bayaran secara atas talian melalui portal MyTax Melalui bayar hasil So dalam tu akan ada bayar hasil dengan menggunakan nombor bil atau nombor tin sebagai rujukan pembayaran. Pembayar cukai yang layak menerima bayaran balik pula macam saya sebutkan tadi uh -huh. akan menerima bayaran balik dalam masa 30 hari bekerja selepas penghantaran e-filing. Proses ni bergantunglah kepada ketetapan maklumat dalam borang yang telah dikemukakan tadi. Uh -huh. Jika tiada maklum balas dalam masa tersebut, mungkin bolehlah hubungi Uh, pejabat hasil di mana file uh, para pendengar berada untuk dapatkan maklumat berkenaan dengan bayaran balik tersebut. Hmm. Okey, baik dah tahu dah. Dah tahu eh caranya macam mana. <laughs> dah tahu berapa lama kena tunggu sabarlah. Lagi pula 30 hari sabar. Sabar. Okey. Okay. Okay. Sekarang ni uh, kita kena simpan rekod. Mm -hmm. uh, kan. Uh, eh lepas tu tahun ni ada pergigian juga kan untuk. Uh, ya, ya betul. Uh, untuk untuk, uh, untuk pelepasan perubatan tadi dalam yang 10,000 tu salah satu adalah uh, apa? Rawatan pergigianlah. lah hmm. uh, so rawatan pergigian Dibenarkan untuk dituntut Di situ Thanks tau hmm. Terima kasih yeah. Sebab mahal buat gigi Betul Ah, ha, ha. ha, patu 6 bulan sekali Dah kena buat syarikat juga ha. Sabar ni Sabar okay. Okay, okay. Kita tahu kita kena simpan rekod 7 mm -hmm. tahun Kita tahu kena yeah. simpan rekod mm -hmm. Tapi macam Apa pentingnya Tak payahlah simpan Apa yang paling selamat Apa yang terbaik Nanti risik-risik semua Pudar. Ya, yeah, ah, betul. Macam ni, Tuan? Hmm. Okey, resit pudar. <laughs> ha, itu lah. Eh. Okey, untuk makluman semua, eh, ya, rekod percukaian perlu disimpan sekurang-kurangnya dalam tempoh berapa tahun? Selama -uh. tujuh, tahun. Hmm. yang ha, ini telah ditetapkan dalam Akta Cukai Pendapatan lah. Tujuan utama adalah sebagai rujukan ketika membuat e-filing dan paling penting ia adalah sebagai dokumen sokongan yang perlu dikemukakan sekiranya apa para pendengar semua diaudit lah. So kalau di audit Apa yang kita akan minta adalah dokumen So dokumen ini yang perlu dikemukan kepada kita Sebagai bukti Bahawa semua tuntutan itu telah dibelanjakan Dengan ada risik-risik tersebut Untuk pastikan rekod ini disimpan dengan teratur dan lengkap Ini kaedah yang kita selalu nasihat lah So perlu ada sistem yang selamat dan sistematik Bagi penyimpanan rekod percukaian Dengan menyediakan file digital atau fizikal Untuk simpanan resit. So macam resit tadi yang pudar tadi tu. So kalau kita dah simpan secara fizikal mungkin kita boleh scan dululah sebelum kita simpan. Kita tu secara digital kita juga boleh simpan. So jika perlu dikemukan mungkin kita boleh print semula resit tu. Sekiranya resit-resit tersebut telah pudar. Gunakan fail mengikut kategori lah. So, susun kita ikut pendapatan, hmm. pelepasan cukai, insurans. So, kita labelkan fail-fail kita tu. Sekiranya di di diminta di, mengumpulkan dokumen, kita akan senang cari dokumen-dokumen tersebut. Level, okay. uh, labelkan fail dengan jelas dan kemas Dan juga Ataupun guna aplikasi perusahaan rekod Untuk simpan dan mengatur dokumen Okey ha. Aplikasi pun ada eh ha, ha, itu Tapi tu lah ha, Ada ha, boleh okay, dapatkan jari. secara atas talian lah Okey ha. baik Dan uh, scan teruslah, Janganlah dah pudar baru scan Betul-betul ha, ha. Itu betul. <tuh> masalah tu Okey ada, ada tadi ma Mazwin Zainal dia okay. kata Berapa jumlah penalti yang dikenakan Jika tiada dokumen semasa audit Okey Okey dia apabila kita audit ini kita uh, tertaluk kepada section 113 lah 113 uh -huh. so kadar penalti yang dikenakan uh, mengikut kesalahan sama ada sebanyak 15% atau sehingga uh, 45% tapi sebenarnya kita dibenarkan dikenakan uh, audit kalau kena cukai uh, ikut akta boleh dikenakan penalti sehingga 300% tapi kita uh -huh. ada garis panduan semasa yang perlu kita ikut So, ikut ketidakpuan tu lah. Antara 10% hingga 45%. 300% okay. 30 sis. 300% ya. je Bukan sindikan ni eh. Okey, ada soal lagi cik Azmi. Zakat fitrah boleh tutup sebagai rebat cukai tak? Betul. Zakat fitrah boleh dituntut sebagai rebat cukai. Dia selepas kita dah kira semua kita punya cukai baru kita akan tolak rebat tersebutlah. So kalau kita kena cukai RM500 dan kita telah bayar zakat RM200, so cukai yang perlu kita bayar lagi hanyalah RM300. Okey. Uh, rebat zakat ni uh, zakat fitrah, zakat uh, pendapatan, zakat emas semua boleh. Tapi mm -hmm. perlu dibayar dalam tahun untuk tuntutan cukai mm -hmm. uh, tahun taksiran cukai tersebut. Okey, mm -hmm. baik. Jadi kita sudah tiba ke yang terakhir. Yang ketujuh. Yang ketujuh. Ha, okay. ya, Kita tahu tentang manfaat cukai. Apakah manfaat cukai yang boleh dikongsikan untuk meyakinkan pembayar cukai ini untuk mereka melaksanakan tanggungjawab untuk laporkan pendapatan dan bayar cukai dengan rela hati. Ah, si Okey, cukai ini memang banyaklah manfaat yang kita akan kita terima Cukai sebenarnya memainkan peranan penting dalam pembangunan dan kesejahteraan sebuah negara So antara manfaat yang jelas kepada negara dan boleh dikongsikan bersama dengan semua antaranya adalah membiayai perkhidmatan awam. So cukai merupakan sumber pendapatan utama bagi kerajaan. Dana yang dikumpul digunakan untuk membiayai pelbagai perkhidmatan awam seperti kesihatan, ni termasuk hospital, pendidikan, sekolah, keselamatan seperti polis dan tentera dan juga infrastruktur. Selain daripada itu, pembangunan infrastruktur hasil membolehkan kerajaan membina dan menyelenggara jalan raya, jambatan, sekolah, hospital dan kemudahan awam lain. Ini semuanya menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat dan pertumbuhan ekonomi. Manakala manfaat yang ketiga pula adalah pengurangan jurang ekonomi. Melalui sistem cukai progresif di mana kadar cukai meningkat seiring dengan peningkatan pendapatan setiap individu, kerajaan dapat mengurangkan jurang ekonomi antara golongan berpendapatan tinggi dan rendah. Ini secara langsung mewujudkan masyarakat yang lebih adil, seimbang dan juga inklusif. Dan yang terakhir merupakan pembangunan sosial. Hasil juga digunakan untuk menyediakan bantuan sosial kepada golongan kurang berkemampuan seperti pemberian subsidi yang ini kita tahulah seperti STR, bantuan kebajikan, ini mungkin jabatan kebajikan masyarakat, program pemulihan dan menyokong kestabilan sosial. Itu okay. hmm. antara manfaat-manfaat kita. Baik hmm. lah, daripada daik. hasil cukai. Okay. Secara ringkasnya, pesanan terakhir kepada para pendengar pendengar radio, silakan. Okey, sebagai uh, sebagai penutup, saya bagi pihak hasil ingin mengingatkan kepada semua pendengar, terutamanya para pembayar cukai, jangan tunggu hingga saat akhir baru nak lapor pendapatan. Bayar cukai tepat pada masanya untuk mengelakkan penalti. Pastikan juga anda sentiasa mendapat maklumat terkini tentang perubahan dalam undang-undang percukaian dan jika perlu dapatkan khidmat profesional untuk memastikan anda memenuhi semua keperluan. Profesional ni maksud dia ejen cukailah. Hmm. Dengan maklumat yang betul kita boleh menguruskan kewajipan sebagai pembayar cukai yang patuh dan memastikan masa depan yang stabil dan sejahtera. So marilah kita bersama-sama membangunkan negara. Cukai anda Masa depan kita Ya betul uh -huh. Okey Ingatlah cukai ni bukan beban Tapi sebenarnya satu pelaburan Untuk masa depan Bukan sahaja untuk negara Tapi juga untuk kesejahteraan kita semua Jadi oli tu Ayuh Kita laksanakan tanggungjawab ini Dengan penuh integriti Demi kemajuan bersama Baik terima kasih Kita ucapkan kepada Encik Mahmoud Fairuz uh, Muhammad Umar Ketua Pertama Perkara Terima Dalam Negeri Malaysia Selangor Berkongsi Berkaitan tujuh kasih, Perkara sebarus. perlu tahu Tentang e-filing Tapi kalau anda ada masalah Anda boleh saja hubungi mereka Ataupun terus ke laman media sosial Atau laman sesawa mereka Dekat sana ada banyak maklumat. Jangan takut jumlah kita menjadi wilanegara. Ya. Baiklah, masuk masa lepas ini terus dengarkan kami di bernama Radio untuk anda. anda. Setiap hari anda nikmati jalan, sekolah, hospital dan imak pasukan keselamatan. Semua ini bermula dengan langkah kecil.